Tapi Mak rasa Abang tu boleh ke walikan Nina nanti? Apa pun tak bolehnya? Awak rasa saya ini bertanggungjawablah. Nasib awak ada ciri tu. Mak tengok dia tu budak baik. Ada beras, ada bawang, ada susu, ada sardin. Siapa, Mak? Wan Fi. Datu? Datu apa? Dia nak jumpa mak saya.